Eh, pecah Bek Ho. Hey guys, hari ni kita berkayak bersama Cemboy. InsyaAllah setiap petang kalau cuaca cantik, kita akan berkayak bersama anak-anak. So hari ni anak perempuan tak ada, dia pergi ikut mama dia, ada kerja sikit. So hari ni Gaban berpeluang lah berkayak bersama Cemboy. Kemudian Cemboy kat situ. Hai, hai guys Cem. Hai guys. Okay guys, hari ni cuaca agak mendung. Kat sini baru lepas hujan. So alhamdulillah, walaupun gerimis titik-titik macam ni, tapi masih boleh berkayak. Ha. Yang penting enjoy. Cuba tengok tu. Papa tarik Cem. Baik Cem. Tinggal Cem lah. Punya. Ada orang komen. Assalamualaikum. Oh. Tak dah, itu bukan live. Itu tak. Record. Tahu. Komen kat video. Okay guys, boat yang Gaban gunakan ni adalah boat explorer. 2% eh. Kalau orang tua macam Gaban ni, eloklah beli yang 2%. Kita dapatlah kaki kita masuk dalam sepenuhnya. Kalau beli yang 1% tu, dia agak kecil. Harga dia pun lebih kurang ke. Baik beli yang ni. Tapi dah beberapa hari ni, dia agak pancit sikit. Mungkin ada bocor kecil. Nak kena sentiasa pump. Tapi Gaban suka lah yang ni. Sebab dia punya kualiti dia agak tebal. Memang best lah yang ni. Cuma kalau dah besar ni, kita nak kayuh tu macam tak berapa best. Dia macam berat sikit. Tapi kalau yang kecil tu, kalau kita naik, laju sikit. Tolak Cemboy. Cem, apa tolak Cem? Break. Best tak Cem? Best. Cem tak pandai kayuh sendiri ke? Tak pandai. Apa tarik je eh? Cem ni tak pandai kayuh guys. Kalau dia pandai kayuh, boleh kita racing dengan dia. Tapi dia tak pandai kayuh, so kita tarik lah pakai tali ni. Baik tak Cem? Cem langgar besi kan. Baik tak Cem? Okay guys, Gaban rasa cukup sampai sini saja. So apa kata kita prank dia? 4 minit ni. Apa kata kita prank dia guys? Cem, best ke? Best? Cem macam sedih je, kenapa? Sedih je. Semut. Semut. Kita prank ni. Yuk. Apa nak hilang? Papa. Ya. Nak kena dulu, Okey. Cepat. Ha?
Cuk nak apa? Nak main dengan papa? Nak main dengan papa? Cuk pergi kayuh sorang-sorang dulu boleh tak? Kayuh sorang-sorang. Kayuh je lah. Pakai tu, pakai tu. Tu, mana cuk punya kayuh? Baik cuk, papa balik dulu eh. Nangis guys. Jom, bye. Bye jom. Jom, jom balik jom. Dia nangis weh, dia nangis. Bang, rakan elok bang, tegak. Apa rakan bang? Bye jom. Jom, bye. Papa balik dulu eh. Bye. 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 Jom, pandai naik kan? Pandai naik sendiri kan? Bye. Alah, tak ada lah. Abang tipu je. Abang tipu je. Cem, ni kotor ni Cem. Siapa buat kotor ni Cem? Ha? Nak ada basuh ni Cem. Nak ada basuh ni. Jom, jom. Beho, beho. Beho. Ambil beho. Tunjuk guys, beho cem. Guys nak tengok beho cem tadi. Tengok guys, beho dia guys. Sirena. Main kayak pun nak bawa beho lah guys. Nah, papa acah aje. Kesian. Dah. Papa ya. Mana ada papa buat? Ya. Papa buat apa? Papa buat apa? Papa buat apa? Kan cinta kat nak main kayak. Tak ada. Bye guys. Bye guys. Bye guys. Bye guys. 15 minutes later. Papa buat je. Papa lah. Papa buat apa? Papa buat macam mana? Papa buat macam mana? Papa lah. Mana ada papa buat je? Papa buat macam mana? Eh, pecah, pecah. Pecah beho nanti. Pecahlah beho je. Ah, dah, dah, dah. Dah, dah, dah. Papa tak buat lagi, papa tak buat lagi. Dah, dah, dah. Papa tak buat dah. Tak ada, tak ada, tak ada. Nanti jatuh nanti licin tu. Eh, pecah beho. Kenapa? Ah, dah, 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 dah.